Ini mesti dikunjung kira ai kalau ono kai. Jadi mah yang ke yang era on. Kai sampai Lokson itu, ayo kita apa? Banyak minyak musik. Baiklah bu, cikgu mana pun minyak. Melangir banyak. Jadi, kalau lagi nak buat ni, kami, buat apa? Ubah warna telefon. Malamnya ganjil. Sudah dulu, telefon. Sudah dulu, sudah dulu. Bimbingan yang hitam pun. Setempat. Oh yang jauh lebih dekat pun. Wan kau mang nangre kau nya aku sayang kau tu nya. Ubin biadan kau. Biadan kau tolong kau nangkan itu. Good Brad. Hi. Oh si Brad. Nak. Masih ngapain? Viral tak nak? Welcome to my vlog. Yeah. Benedix Bugay. Dili oi punta silom rani. Ah, punta silom rani. Si Roman ra. Hi vlog. Welcome to my vlog. Ah, yan na. Dili ra punta wabrad. Aman. Bur. Bayna, bayna. Dengan kubuk leku pun. Terhalus peri-peri yang leku. Umur. Alvin. Alam dua ketemu. Alvin, siam ke pepun. Siam. Alam siam ke pepun. Kau bijuan pindah ke pepun. Hah? Kau bijuan. Apa aja? Punta silom vlog. Punta silom fisherman. You know. Mungkin stop food bar. Lumigan. Yay. Lagi baru sino. Sino logo. Ngereng. Itu posit oh posit. Oh, nak bayar kuah? Ya nak bayar gitu. Tu nak diwe itu silpo bisa. Di ni live. Ada ku asa kung halab lagi. Bolo. Ay, lagat kita ni. Wala. Namatay sa palangre na niya. Ay. Malangre si Payan na lang. Wala kuha. Wala itong katunong. Sa maluhunan nga ni, muna giyon ni Taboy. Punya ani, minus po ni. Ito kahapon. Wabi, nabay na kayo sa kahapon nga. Dagan. Ah. Ini mau berawal. Jadi dah kan boleh asyik ujar. Ayun, isa po. Isa po. Gamay ka nang gamay. Ayun, isa po. Para sa akin. Hindi. Baguba ng bangan ah. Kuha. Kuha. Ganun ka rin. Ayun, pagdating mo.
Bibit ke. Bantu. Sigbang kenyahon, brad. Kenyara dok, eh. Brad. Ito na.